tuan-tuan, saya pernah mengajar di satu sekolah di Rawa. Saya mengajar pelajar tingkatan 1 yang pelajarnya tidak tahu berbahasa Melayu. Bagaimana kita nak bangkitkan semangat perpaduan di kalangan rakyat yang tidak mampu berkomunikasi di antara satu sama lain? Jadi tuan-tuan, UEC ini bukan kecil kesannya. Kesannya sangat besar, boleh meruntuhkan negara. Jadi tuan-tuan, seperti yang saudara Faizuddin sebut tadi, insya-Allah 28 hari bulan nanti satu himpunan akan diadakan di Kelab Sultan Sulaiman daripada pukul 9 pagi sehingga pukul 2 petang untuk menghimpunkan warga Malaysia yang prihatin terhadap banyak masalah yang ditimbulkan oleh kerajaan baru hari ini. Di antaranya ialah isu UEC, isu kedudukan bahasa Melayu sebagaimana yang dijamin oleh perlembagaan dalam perkara 152 Perlembagaan Malaysia. Bagaimana kecaman terhadap institusi raja-raja? Bagaimana peluang pendidikan terhadap kaum Bumiputera, Sabah, Sarawak dan juga orang Melayu? InsyaAllah, saya menyuruh semua sekali untuk hadir untuk kita sama-sama berikan sokongan kepada bantahan terhadap dasar-dasar baru yang diperkenalkan yang jelas bertentangan dengan Perlembagaan Malaysia yang sama-sama kita dukungi hari ini. Bantah, bantah! Bantah, bantah! Bantah UEC! Bantah UEC! Bantah!